aku spend time spend time di KKL banyak juga lah. Aku punya bumbung boleh duduk-duduk. Macam respect lah. Bumbung mana kau nak? Kau nak bumbung BB ke? Bumbung PJ ke? Apa 553? Apa nama kedai yang terlemah? Apa? 222 lah. Ah 222, 555 pula. 555 jauh mana weh? 553 eh? Mana kedai kau tak tahu kau belum pernah dengar. Kena pakai Ion. Ion sampah aku suka Ion. Hey, so someone on the left, bro. Yeah. Oh, Hua Hua again. Do we have the enemy? Alah, belakang aku ke? Fudge. I thought some grand. Grand, bro. Where the hell did they go? Dekat mayat aku tadi ada 2 orang atau 3 orang. Hei, siapa? Ah, tu buka orang aku ni lagi. Oh, tu aku jumpa depan orang. Duduk belakang tu aku tak nampak. Hei, wah-wah ni tadi kan? Ya. Babi. Mesti high. Oh, tak pun. Allah, serang lagi tak kena. Mesti high eh, takkan. Balik tau, apa? Look at that. Apa siaga semua dia? Suruh lagi. Nampak, nampak AI farm lah. Belum bother lah. Cari orang habis-habis. Nightfall almost ready. I am pumped. Hey, yo. Allah, suara lagi keluar muka. Si belakang kau, depan kau. Oh, wow. Aku mati. Keep it up and there's a bottle of champagne for each of you. Titan's ready, kid. Standing by for your call. Tunggu lagi. Nero. Yeah, nice. Yeah, yeah. Bagus! Ini ni, keluar-keluar! Bunuh dia, aku ni! Bunuh dia! Aku keluarkan Titan. Kau tak patutnya cakap, jangan bunuh dia. Cakap, jangan mati. Eh, aku tahu kau pun mati. Allah, aku apa mana? Aku faham kalau aku bunuh kau. Aku tak judge kau punya skill. Kalau aku bunuh kau. Tak judge kau punya skill. Allah. Ah, dia kat spawn doang eh. Dia dah camping kan. Eh, just now, so just now my daughter asked me to go down. She like said, "Do you want to go? She wants to grab my mother, my mom." Then I went down. Then she now she went downstairs. So she's like climbing over me while I'm playing. Dah, macam mana? Ada berapa tu? Dia lari gila lagi jauh. Tu ke depan tu. My turn ready. Hati. Apa?
Atau rumah. Ah, yeah, aku tengah tumbang. Yeah. Oh shit. Pilot sentry. Yeah, one, oh my one, god. One, jet. One inside, one inside. No, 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 jet, no. Pilot sentry. Standing by for your call. Oh, WeChat. The jet, the jet. Oh, jet in the middle of the Dahat. Map. Dahat. Macam mana? Dulu ke death car. Okay, goblin super ready. Wait. Jovan, who is talking about? Dahat, Dahat. Dahat is not the party, bro. Yeah. He's not, I see him in the network, that's why. Yeah, he took our network. Network mini is available, bro. Great work. Ni, aku berkabung ni. Slow one hit. Alright. Come on. Masuk tengah, masuk tengah. Incoming Titan, ready. Bukan Titan. Ni langsung, langsung kat dekat ni. Galway ni. Titan's ready, kid. Standing by for your call. Dia tengah lari ni. Ah, buji kat alam tu. Dekat aku ada, ada ni yang seorang ni. Gatling, gatling. Mana kau nak tu? Ni kat sini. Eh, ada dua orang kat sini. Hantu. I'm gonna stay out of your way. What the fuck? Hey. Tambah, tambah. Iya lah, Rito ni. Dah! Dah, sana masuk. Ui, ui. Ui, dia ni. Aku tengah main, aku tengah main ni, ni apa, eh, apa, hard point je. Mek kau. Gone, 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 gone. Lari, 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 ada orang kita lagi. You know, why you guys want to say that hard point? Eh? Not sick of attrition. Apa ni? Oh, oh nice, thank you. Eh, depan tu dah hilang lah. Doing great, kid. Keep going. Dah lompat kat Titan aku, aku nampak aku melee je dia. I like that. Siap betul. Ni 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 ni. Ambil kau. Betul ni. Apa yang asal kau mati? Dia kan 8 orang, kau pergi ke? Kau pergi lah. Kau ambil kau, kuah-kuah. Kuah-kuah. Wow, nice. You guys have played Bounty Hunt? Yeah, we do. Wait. Eh, Shancho. Gila kena siapkan depan muka. Stand by for Titanfall. Ah, same three. Saying that. Dah mati ke belum? Iya lah. Oh shit. Just wanna play private match lah. All of us play together. Private match better. Private match the point. No points lah. The point. Point. You play for practice or sing lah. Aku tak nak lap tak tau turn match. Kalau kau nak main, kau jangan server dengan ambil Taiwan. Cik dah sampai. Kau try masuk Australia ataupun Europe and US, baru dah ada. Kalau kau main masuk server Europe, US, ada orang banyak main kerja team. Yang main kerja match kan. Main kerja pertihan, pertihan pun tak ramai orang main. First time, the first time. Oh, hantu pun. Hantu pun naik tu. Aku naik ke atas bisik untuk terima ship dulu terhadap benda tentang bumbung ni. Okay, this one last game for me lah. Not this one, the other one ni. The next one. Next one. Okay, so next round we kalah. Tu nyeru tadi nak cabut. Good.
Yang Gwent ni tu kau dapat tak invitation post beta tu? Ya dapat, tak main.